Seorang lelaki disyaki terlibat dalam kegiatan pengedaran daun ketum dan ubat batuk secara haram ditahan di sebuah rumah di Kampung Padang Patani Mukim, Ulu Melaka, Langkawi. Turut dirampas 87 kilogram daun ketum dan 2,537 botol ubat batuk serta wang tunai bernilai RM12,285. Menurut Ketua Polis Daerah Langkawi, Superintendent Dr. Cik Ghazali Cik Awang, angka keseluruhan rampasan bernilai hampir RM19,000 merupakan kejayaan terbesar pasukannya tahun ini. Suspek berusia 43 tahun didapati positif dadah direman untuk siasatan lanjut. Hasil siasatan daripada pihak polis mendapati bekalan daun ketum dan ubat batuk adalah untuk pasaran tempatan, khususnya di kawasan Ulu Melaka. Daun-daun ketum ini dijual kepada pelanggan dengan harga RM40 sekilogram dan ubat batuk dengan harga RM6 sebotol. Kes disiasat di bawah Seksyen 30-3 Akta Racun 1952.